Gris lemon, tuh. Gris lemon, tuh nanas, bawang, gris bawang merah, chili, and niyo parut tuh, niyo parut. Okay. Cara makannya, okay. Nah, cara makannya kita buka kicap lah. Okey, mula kita ambil daun dulu. Daun. Okey, tu ah. Kita ambil kacang sedikit. Ambil lemon, ambil bawang. Bawang. Ambil nanas. Nanas cuba sikit lah. Ambil cabai. Cabai. And tabur sedikit mio parut. Okay. Pasal kita golong-golongnya, bungkusnya. Bungkus, bungkus. Oh, cepat-cepat. Bungkus, bungkus. Kita cecah dengan cabai tip. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas. Ini dengan sambal pedas, manis-manis, asam-asam, lemak-lemak. Campur kicap manis sedikit. Kicap tu. Ini manis-manis, kicap manis sekali. Man. Masak lagi. Okey, ambil daun katuk. Kita ambil kacang. Ambil lemon, ambil bawang, ambil cili, ambil minyak parut tadi. Okay, kita bungkus. Apa yang ingin coba minum wangkam tu tak? Kita orang boleh tek nama di atas tak? Tak boleh ada lainnya. Mana-mana.